Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, terima kasih kerana sudi hadir untuk sesi kedua kelompok kita. Okey, jadi sebelum kita meneruskan sesi pada hari ini, saya ingin meminta setiap ahli untuk berkongsi apa keadaan kamu sepanjang seminggu kita selepas kita berjumpa. Boleh start dari siapa-siapa saja. Saya rasa apa yang saya lalui minggu lepas sebelum sesi, saya masih buat kerja last minute. Saya masih menangguh saya punya kerja. Okey, terima kasih Umay. Nampaknya cabaran tersebut masih lagi berlaku dalam kehidupan Umay. Okey, yang lain? Kalau dari saya masih sibuk dengan program universiti, di mana masih terdapat assignment yang saya belum selesaikan. Semuanya masih ongoing sekarang. Okey, terima kasih Naya. Vanessa. Kalau dari saya masih beberapa minggu lepas tuh saya masih struggle lagi dengan saya punya pengurusan masalah dari segi pembuatan assignment, dari segi pembelajaran sendiri untuk ulang kaji di masa-masa tertentu tuh saya macam masih menghadapi kesukaran lagi lah untuk catch up dengan semua benda. Jadi itu sebenarnya dari saya. Okey, terima kasih Vanessa. Aziz? Saya kurang sedikit sudah main game, tapi masih juga lah ada masalah lah. Orang bilang masih juga saya kasih siap assignment lewat malam lah. Itu saja. Okey, terima kasih. Terima kasih semua. Saya menghargai kejujuran kamu semua. Okey, jadi sebagai pekerja sosial, saya melihat bahawa perubahan tu dia memerlukan masa dan juga proses. Kita tidak akan berubah sekelip mata. Dia sangatlah memerlukan masa dan proses satu persatu untuk kita berubah menjadi apa yang kita mahu. Okey, jadi apa yang penting sebenarnya adalah kesedaran. Apa yang saya nampak di sini, masing-masing ada kesedaran untuk tidak melakukan kerja last minute. Dan saya rasa itu adalah satu kesedaran yang sangatlah bagus untuk setiap ahli, kerana kamu sedar bahawa sebabnya benda tu kamu tidak buat. Okey, jadi hari ini sebenarnya saya ingin mengajak kamu semua untuk berfikir apa yang akan berlaku sekiranya kita menanggung perubahan. Okey, jadi di sini saya ingin kamu memikir 4 perkara, iaitu yang pertama, apa tugasan yang kamu patut buat. Yang kedua, apa yang kamu lakukan sebaliknya. Sebagai contoh, sepatutnya kamu kena buat assignment, tapi sebaliknya kamu main game. Okey, jadi apa yang berlaku selepas itu? Dan apa yang kamu rasakan? Okey, jadi saya bagi kamu masa 5 minit untuk berfikir apa 4 perkara ni, dan selepas itu kalau kamu sudah kamu punya idea untuk memberitahu apa 4 perkara tu, kamu boleh beritahu. Jadi saya bagi kamu masa 5 minit untuk berfikir.
semua sudah fikirkan? Sudah. Okey, baiklah. Siapa yang ingin berkongsi dahulu? Saya lah. Okey. Saya yang pertama kan apa yang patut saya lakukan, sepatutnya saya buat assignment tu awal, tapi apa yang saya lakukan sebaliknya, saya pergi menonton drama. Jadi kesan yang dari saya nonton drama tu, benda tu membuatkan kerja saya jadi terlampau last minute, mau dekat due. Lepas tu apa yang saya rasa, saya rasa panik lah sebab tak dapat siapkan kerja yang assignment yang sepatutnya saya buat awal tadi. Okey, terima kasih Umay. Jadi saya tertarik satu perkara di mana Umay lebih memilih untuk menonton drama berbanding membuat tugasan tersebut. Jadi apa yang Umay harapkan pada ketika itu? Tentu apa yang saya fikir, saya mau rehat. Jadi disebabkan tu saya macam menonton drama begitu. So saya macam mau ada macam lebih masa lah kannya untuk diri saya. Okey, jadi maknanya pada ketika itu Umay tidak berniat untuk gagal menyiapkan tugasan, tetapi sebenarnya Umay sedang mencari ketenangan dan berehat. Betul? Betul? Okey, jadi menarik. Kadang-kadang kita melihat apa yang kita buat tu sebagai kemalasan semata-mata. Tapi daripada perkongsian Umay, saya sedar bahawa ia bukanlah dia bukan kemalasan, tetapi dia sebenarnya adalah keinginan untuk berehat. Okey, jadi apa pandangan ahli yang lain? Saya setuju sebab kadang-kadang saya terlalu penat. Saya cakap kalau penat berurusan program, lepas tu saya pergi kelas dan urus program lagi, dan bila saya penat tu saya kadang-kadang tangguh kerja saya. Saya pun begitulah. Kalau macam saya lepas sehari dari kuliah, saya rasa penat, jadi saya mau berehat lah. Saya berehat, saya main game. Okey, terima kasih semua. Nampaknya ada persamaan yang mula muncul dalam kelompok kita. Okey, jadi Aziz boleh berkongsi dengan pendapat kamu? Boleh. Okey, saya punya tugasan yang diberikan ialah menyiapkan slide pembentangan. Tapi macam biasalah, saya main game. Bila saya sudah sedar, sudah berjam-jam sudah berlalu. Jadi saya rasa bersalah lah. Itu saja. Okey. Jadi apa yang game berikan kepada Aziz pada waktu ketika itu? Rasa kepuasan dan keseronokan lah. Okey, jadi apa yang saya nampak di sini, terdapat konflik yang berlaku di mana satu pihak Aziz ingin berjaya dalam akademik, which mean Aziz ingin menyiapkan tugasan Aziz, tapi dalam satu pihak lagi Aziz mahukan keseronokan. Betul? Ya. Okey, jadi apa yang Aziz apa perasaan Aziz apabila menyedari konflik tersebut? Saya rasa bersalah, tapi paling kuat saya rasa kecewa dengan diri sendiri. Okey, jadi saya dapat mendengar rasa kecewa Aziz itu. Jadi terima kasih kerana berkongsi dengan jujur. Okey, jadi saya ingin bertanya kepada ahli yang lain. Apabila mendengar perkongsian Aziz, adakah sesiapa yang mengalami perkara yang sama? Kalau dari saya rasa ada, sebab saya pun macam Haziq juga permainan video.
tapi perbezaan dia, saya tidaklah berlanjutan main sampai malam itu. Cuma saya mencari ketenangan itu melalui dari game juga lah. Okey, terima kasih. Yang lain? Saya juga, saya alami situasi macam yang Aziz cerita dan juga Umay, di mana saya pun pernah juga mau lari daripada orang cakap reality, macam perlu buat tugasan tu, padahal saya sudah guna energi saya seharian untuk pergi kelas, untuk bersosial dengan orang, tapi dan apa yang saya buat untuk lari dari reality itu, saya terlalu banyak habiskan masa saya dengan macam tengok movie, tengok drama macam tu. Okey, jadi apa perasaan kamu apabila mendengar bahawa kamu tidak berseorangan dalam pengalaman ini? Kalau dari saya, perasaan yang saya rasa, disebabkan kami berkongsi masalah yang sama, saya merasa sedikit lega lah begitu. Sebab situasi ini kiranya bukan saya saja alami, tetapi juga dialami oleh orang lain. Okey, terima kasih Vanessa. Betul. Saya juga rasa perkara yang sama dengan Vanessa, sebab kita rasa macam kita difahami. Itu saja. Okey, jadi kadang-kadang sebenarnya kelompok ni membantu kita menyedari bahawa cabaran yang kita hadapi itu turut dirasai oleh orang yang lain juga. Okey, jadi Daya boleh beritahu apa Daya punya jawapan untuk persoalan saya tadi? Boleh. Jadi untuk kelas, apa yang tugasan yang saya perlu buat pada masa itu sebenarnya adalah assignment individu, dan assignment individu itu sebenarnya dia agak singkat, dan walaupun agak singkat, saya nampak assignment individu itu saya tetap buat benda yang lain, di mana saya macam fokus kepada program. Lepas saya penat dengan program tu, saya penat dan buatkan saya rasa macam leka, macam rehat kan. So saya buat tengok movie macam tu, saya tengok drama, tidur. Jadi lepas tu apa yang berlaku selepas tu, lepas due tu sudah hampir dan saya belum ada progres apa-apa, saya rasa panik dan takut. Sebab saya takut, sebab perlu kejar masa. Dan Okey, terima kasih Daya. Nampaknya Daya pun ada hampir sama dengan masalah yang lain hadapi. Okey, kalau Vanessa pula? Kalau saya, yang pertama sekali iaitu perkara yang saya perlu buat, saya sepatutnya sudah menyiapkan lebih dahulu lah saya punya assignment, tetapi saya lebih memilih untuk menangguhkan assignment tersebut lah. Itu disebabkan beberapa faktor lah, seperti macam saya meluangkan masa tu untuk berehat, ataupun saya mengutamakan perkara-perkara lain dulu sebelum membuat assignment tersebut. Okey. Kalau untuk perasaan yang saya rasai, hasil daripada perbuatan saya itu, saya rasa agak menyesal sebab kalau mengikut ekspektasi, saya sepatutnya dapat lebih buat yang baik jikalau saya membuat terlebih awal dahulu, sebab saya mempunyai masa untuk cek balik ke semua assignment saya tu. Tapi memandangkan saya jenis yang menangguh kerja, dan akhirnya kerja tu saya buat last minute, end up saya menyesal sebab
saya dapat agak sudah apa outcome dari perbuatan saya itulah. Sebagai contoh macam saya akan dapat markah yang kurang ataupun kerja saya itu kurang berkualiti begitu. Ini sebenarnya saya. Okey, terima kasih Vanessa. Jadi apa yang saya dapat ringkaskan dari cerita Vanessa. Vanessa cakap kalau buat kerja last minute ni hasil kerja Vanessa tu kurang memuaskan dan markah Vanessa pun dapat agak kurang. Okey, jadi kalau Vanessa mengingat semula apa yang Vanessa dapat, Vanessa akan mengulang benda yang sama. Tidak, saya tidak akan ulang benda yang sama sebab saya sudah alami dan juga saya sudah rasai dan saya tahu apa outcome dia kalau saya ulang perbuatan. Demikian. Okey, terima kasih Vanessa. Okey, jadi saya ingin mengajak semua ahli untuk berfikir. Okey, jadi cuba kamu bayangkan ataupun fikirkan sekiranya tabiat yang kamu lakukan sekarang ni akan berterusan selama 1 atau 2 tahun lagi. Apakah yang mungkin akan berlaku kepada diri kamu? Tak apa, kamu ambil masa dulu untuk berfikir. Nanti kalau sudah ada jawapan, kamu boleh bagi tahu saya. Semua sudah ada jawapan.
jadi boleh start dari siapa-siapa. Okay, dari saya, sekiranya masalah ini berlanjutan sehingga 2 tahun depan, saya mungkin menghadapi tekanan yang serius. Macam yang kita tahu, pengurusan masa ni memang sangat penting, apalagi dalam kita sebagai pelajar. Jadi sekiranya pengurusan masa ni tidak dapat dikawal sehingga tahun-tahun pada masa yang akan datang, ia akan memberikan tekanan yang serius dan juga membuatkan sekaligus menjejaskan kesihatan, di mana mungkin sering hadapi rasa cemas yang tak tentu. Macam itu, sebab saya berdasarkan pengalaman saya juga, sekiranya saya dapat tahu tugasan tu sangat penting dan perlu diselesaikan dengan cepat, dan masa yang tinggal untuk saya buat tu pun tinggal sangat singkat, masa tu saya rasa sangat berdebar dan juga cemas, takut. Jadi itu akan beri faktor yang lebih serius dan membuatkan kita tekanan pada masa akan datang. Dan sekiranya kalau kita menghadapi tekanan ni yang membuatkan kita rasa macam terpaksa push diri kita, sehingga kan buat kita mungkin kadang-kadang boleh buat kita hilang fokus dan juga hilang keseimbangan dalam kehidupan seharian. Itu saja dari saya. Okay, terima kasih Dayat. Ahli yang lain? Kalau dari saya rasa kalau ianya berlanjutan sampai 2 tahun, dia akan menjejaskan saya punya prestasi akademik. Sebab kalau bekerja rasmi ni nanti bukan hanya akan menjejaskan saya punya markah, tapi benda tu akan membuatkan saya punya sikap tu jadi macam berlanjutan sampai kan terbawa-bawa time exam nanti. Jadi benda tu membuatkan saya macam rasa malas study apa semua, lambat study. Jadi dia akan menjejaskan saya punya prestasi akademik. Sedangkan saya punya harapan kan saya mau macam berjaya lah, bila habis sejak belajar ni nanti dapat keluar dengan berjaya. Tapi kalau saya teruskan sikap ni, nanti saya punya akademik pun akan jadi semakin merosot. Saya punya macam kualiti kerja, lepas tu dan saya punya macam mana, dan lebih kepada disiplin diri saya sendirilah, akan lebih macam tak teratur begitu. Okay, terima kasih Umay. Vanessa? Kalau dari saya, kalau saya masih kekalkan lagi dengan tabiat saya ni dalam 1 hingga 2 tahun akan datang, saya dapat merasakan yang saya maksudnya dari cakap tadi, saya akan mengalami tekanan yang berat akibat itulah masih mengamalkan sikap yang sama, walaupun saya sedar benda itu tidak baik untuk diri saya. Jadi kalau berlanjutan boleh membawa tekanan dari segi emosi dan mental lah. Selain itu juga saya dapat melihat diri saya membawa tabiat itu sampai ke 1 hingga 2 tahun, mungkin akan menjejaskan saya punya kualiti saya sebagai seorang pekerja begitu. Okay, terima kasih Vanessa. Kalau Aziz pula? Kalau saya mungkin rasa menyesal sebab tidak berubah lebih awal lah. Kalau tabiat ni berterusan untuk 1-2 tahun, kesan dia jadi lebih serius lah kalau bagi saya, jadi lebih berat dan susah untuk diperbaiki sebab makin berlarutan lah. Antara itu mungkin saya akan hilang banyak peluang. Orang bilang rezeki itulah, banyak rezeki saya untuk meningkatkan diri dan mencapai matlamat yang saya inginkan lah. Itu saja bagi saya. Okay, terima kasih semua. Jadi saya dapat melihat bahawa sebenarnya semua ahli ni sedar
akan kesan jangka panjang untuk tabiat ini. Okey, jadi kesedaran ini sebenarnya sangatlah penting untuk menjadi motivasi untuk kamu melakukan perubahan. Okey, jadi sebelum saya mengakhiri sesi, saya ingin membuat sedikit rumusan. Okey, jadi berdasarkan perbincangan kita pada hari ini, saya mendapati bahawa apa yang kamu lakukan tu bukan sekadar masalah malas, tetapi itu merupakan cara kamu untuk berehat, untuk menenangkan diri kamu sendiri. Okey, jadi dalam kelompok ini saya mengenal pasti beberapa faktor yang menyebabkan kamu melambatkan melakukan tugasan. Okey, yang pertama ingin berehat dari tekanan. Yang kedua, mencari keseronokan segera, macam main game, sanggup tangguh kerja semata-mata untuk main game. Okey, lepas tu kamu terlalu yakin yang kamu masih mempunyai masa. Maksudnya selagi belum dekat betul dengan dia, kamu nak akan buat tugasan tersebut. Okey, lepas tu kamu juga terdapat daripada kamu yang keletihan akibat berbagai tanggungjawab. Macam Daya mention tadi, dia sangatlah penat untuk berprogram sampai dia terpaksa mengabaikan dia punya pelajaran. Okey, jadi dari tabiat tersebut juga kita dapat mengenal pasti apa kesan yang kita akan dapat. Macam sebagai contoh, macam kamu sengaja melambat-lambatkan tugasan tersebut, kamu melakukan tabiat tersebut, kamu akan rasa emosi. Kamu akan rasa emosi di mana kamu akan cepat stres, kamu akan rasa marah, kamu akan rasa sedih, dan kamu akan rasa rushing. Sebab kamu nak dapat siapkan benda tu lebih awal. Okey, kesihatan pun sama juga, di mana macam Aziz ada mention sesi ni atau sesi sebelum ni, yang dia kesannya tu kepada kesihatannya. Sebab dia kadang-kadang sampai tak tidur untuk menyiapkan tugasannya. Okey, selain itu akademik juga memberi kesan kepada kamu, di mana apabila kamu buat kerja last minute, kamu punya hasil tu tidak memuaskan. Tidak sepatutnya apa yang kamu buat. Sebab kamu hanya sekadar buat sahaja, asalkan tugasan tersebut siap. Dan juga grade kamu ketika menyiapkan tugasan secara last minute sangatlah kurang memuaskan. Okey, dan akhir sekali keyakinan diri, di mana kamu sangatlah yakin yang kamu masih ada masa. Padahal sepatutnya memang kamu buat benda tu dari awal lagi, tapi kamu macam nantilah, masih ada masa lagi buat kerja lain dulu. Okay, itu antara kesan daripada tabiat yang kamu lakukan. Okey, jadi saya sangatlah menghargai perkongsian dan pendapat semua ahli. Okey, jadi sebelum kita tamatkan sesi kita pada hari ini, saya ingin meminta setiap ahli melengkapkan ayat ni. Hari ini saya sedar bahawa apa yang kamu sedar, daripada sesi ini, apa yang kamu sedar. Jadi kamu boleh bagi pendapat kamu secara terbuka. Tak apa, kamu ambil dulu masa untuk berfikir. Melalui sesi ini, apa yang kamu dapat.
kamu ada jawapan sudah, kamu boleh bagi tahu ya. Bagi saya bukan saya, hari ini saya sadar yang saya perlu bertanggung jawab atas keputusan dan juga pilihan saya lah. Nah, itu yang saya sadar. Sebab orang bilang bermain game itu merupakan satu pilihan yang saya pilih. Jadi saya perlu bertanggung jawab lah. Nah, itu saja. Oke, terima kasih Aziz. Ada yang lain? Kalau dari saya sadar bahwa dari sesi ini saya dapati yang saya mempunyai self awareness sendiri terhadap apa yang saya lakukan, dan juga apa kesannya kalau saya masih berterusan lagi melakukan tabiat tersebut. Dan juga saya sadar bahwa saya perlu melakukan tindakan lah dari sekarang untuk mengubah ataupun memperbaiki sikap saya yang sekarang inilah untuk mendapatkan hasil yang lebih baik di masa hadapan. Itu saja. Oke, terima kasih Vanessa. Umay? Kalau saya rasa saya sedar yang saya akan mencari hiburan untuk mengurangkan rasa tekanan saya. So macam saya cakap tadi, bila saya rasa tertekan ataupun mau berehat, saya akan pilih untuk tengok drama. Jadi benda tu boleh membuatkan saya rasa lebih macam tenang lah. Oke, terima kasih Umay. Daya? Kalau saya, apa yang saya sedar untuk kali ini, saya sedar yang saya tidak keseorangan, di mana dari pendapat Aziz, Vanessa dan juga Umay, mereka pun mengalami masalah yang sama dengan saya, di mana kalau rasa penat tu diisi dengan macam tengok drama, main game ataupun dengan muzik. Jadi saya rasa tidak keseorangan dan merasa difahami. Oke, terima kasih semua. Terima kasih atas perkongsian kamu. Oke, sebagai pekerja sosial, saya amatlah menghargai keberanian dan kejujuran yang kamu tunjukkan. Oke, nanti pada sesi ketiga kita akan mula merancang strategi dan tindakan yang boleh kita lakukan untuk mencapai perubahan yang kita inginkan. Oke, jadi sebelum saya tamatkan sesi kita pada hari ini, ahli lain ada soalan? Dari saya tiada. Sama juga. Saya pun tiada. Oke, terima kasih semua. Oke, jadi dengan itu saya tamatkan sesi kita yang kedua. Terima kasih dan kita akan berjumpa pada sesi yang ketiga.